Halo halo selamat kembali ke channel Akaryami Code bersama saya Akaryami. Jadi untuk video kali ni kita nak sambunglah PPCOM 2023 set soalan B soalan nombor 5 Caesar cipher. kita baca soalan sikit. <tuh> okay, Jadi kita akan ada dua baris input. Baris pertama adalah integer k yang mewakili kunci yang digunakan untuk penyulitan. Okey. Baris kedua merupakan string p yang mewakili teks biasa. Output kita adalah paparkan string yang mewakili teks cipher. Okey. Jadi k kita antara 1 hingga 25. Hmm, apa lagi yang kita boleh tengok sini k okay, kat atas ni. Kita ada teks biasa. Okey, ni contoh teks biasa yang dia bagi. Ini kunci dia satu, text cipher dia akan menjadi seperti ini. Kalau kita nampak daripada A ni, kunci satu mana dia beralih sebanyak satu kali. Jadi daripada A menjadi B. Kalau kunci dia tiga, dia akan jadi A sekali B, kali kedua C dan nombor tiga lah D. Okay. Dan seterusnya. Untuk Z pula kat belakang ni, okay, untuk kunci satu, dia akan berpatah balik. Kalau kita perasan lah. Daripada Z, dia menjadi A. Okay, kalau kunci tiga Z, ha, uh, dia akan bergerak tiga kali. Z, A, B dan uh, C lah. So, uh, huruf akhir ni dia akan berpatah balik. Rasanya kita dah faham dah konsep dia. Okay. Uh, apa yang saya nak tahu sekarang ini adalah dia ada bagi tahu tak pasal huruf besar huruf kecil. Hmm. Okay. So Cipher apa Peralihan tu hanya berlaku pada huruf lah Kalau kita perasan Kita ada titik nota sini dan titik nota tu kekal Okay uh, Contoh seterusnya Okay dia ada huruf besar okay. Huruf besar ni kekal huruf besar Tapi dia tetap beralih Okay koma tidak beralih Dan space pun dia tak berubah Yang berubah hanyalah huruf besar atau kecil Okay Okay yang pertama sekali sebelum kita dapatkan input saya nak import satu modul yang sudah sedia ada dalam python iaitu string ok baru kita ambil uh, kita punya uh, input jadi yang pertama sekali adalah satu integer k dan seterusnya adalah satu string p ok sekarang kita sudah ada uh, dua input kita ok Kenapa saya nak menggunakan modul string? Dalam modul string ni, okey, Uh, oops uh, kalau saya uh, comment out ini dulu okey sebab saya nak beri contoh kalau saya print string dot ah uh, skeletal okay, ni apa yang saya nak pakai kita akan dapat ah uh, ni a b c dan sampai z lah kita akan dapat semua abjad dalam string uh, okey sebab tu saya nak pakai modul string saya nak dapat objek tu korang tak nak pakai pun tak apa tapi korang kena dipunch diri lah ABC tu uh, soalan ni ada dua cara yang saya tahu untuk selesaikan dia salah satunya menggunakan translate table tapi untuk ini kita tak nak buat translate table lah uh, kita nak buat guna loop ok bagi simple sikit hmm. untuk menggunakan loop sudah semestinya kita kena ada loop lah for C in P. Okay, kita nak tengok setiap karakter dalam string P. Dan hmm, apa yang kita nak buat adalah kita nak kena check bahawa adakah C ini satu abjad. Okay, ini kita boleh pakai if C uh, dot is uh, alphabet. No no no, is alphabet bukan ASCII. Kenapa dia ya? pakai ASCII? Alphabet. Okey. Jadi kat sini kita tanya sekiranya C ni adalah satu alphabet, A B C D E itulah. Erm um, jadi bila kita dah confirmkan bahawa dia adalah satu alphabet okey. Eh uh, apa kita nak buat adalah kita nak cari indeks alphabet ini dalam Uh, letters kita. Jadi apa yang kita nak buat adalah uh, kita dapatkan kita index dia. Index IDX bagi C K okay, dalam string dot Okay. Nak pakai uppercase pun boleh, tapi saya nak guna lowercase lah. Uh, string dot lowercase dot index dan kita nak tengok index bagi C dot lower. Bab C ni berkemungkinan dia adalah uppercase. Sebab tu kita kena lowercase kan dia dulu. Jadi kita boleh jumpa indeks uh, index bagi kita punya C ni. Okey, apa yang saya masukkan dengan index bagi C kita, kalau kita tengok balik dalam kita punya teks biasa ni, index bagi A adalah kosong. Index bagi Z adalah 25. Okey, sebab tu uh, kita nak dapatkan index dia ni supaya kita boleh kira uh, kita boleh dapatkan abjad bila kita tambah indeks dengan kunci kita. Contoh dekat B ni. Okay, B ni berada pada indeks 1 sebab uh, list Python dia bermula pada kosong kan. Jadi kosong 1. Dan kita tambah 3 sebab kunci 3 tambah 3. Jadi 1 tambah 3 adalah 4. Okay. Indeks 4, kosong, 1, 2, 3, 4 adalah huruf E. Kalau kita kat sini, B berubah kepada E. Okay. Jadi kita dapatkan nombor indeks. Seterusnya kita kena dapatkan indeks baru. Uh, indeks new sama dengan idx c tambah dengan kunci kita. Okey, sekarang ini kalau untuk urut Z ni, dia berada pada indeks terakhir iaitu 25. Kita tambah dengan 3. 25 tambah 3 jadi uh, 28. Okey, masalahnya sekarang ni kita tiada apa-apa pada indeks 28 dia sampai 25 je maksimum jadi kita kena pastikan apabila dia berada pada indeks akhir dia akan berpatah balik jadi 25 tambah 1 26 26 tu dia akan bertukar balik kepada kosong Okey, cara senang untuk ini adalah kita akan moduluskan dia dengan 26 Okay. Uh, tu dia. And then. Hmm, apa yang kita nak buat adalah. Kita akan dapatkan lah huruf baru itu. Jadi C new sama dengan uh, string. Hmm, string dot ASCII letter lowercase sebab kita pakai lowercase bracket petak IDX new. Okey. Sekarang kita dah dapat huruf baru kita tapi masih lowercase. Okey. Ingat eh sebab kita pakai lowercase. Uh, seterusnya dekat atas ni kita akan create satu empty string katakan R untuk result. Okey kita namakan result lah. Result. Okey. Jadi kita akan tambahkan C new kita ni. Okey C new ke dalam R. Okay, kita kena uppercase kan si new kita ini sekiranya if C kita is upper. Else kita just ambil si new. Okay, apa yang kita katakan sini, sekiranya huruf daripada string P kita ni, okay, adalah uppercase. Maka si new kita ni, kita kena uppercase kan dia. Okay, sebab contoh dekat sini lah. L kita ni uppercase. Jadi, ha, hasil dia pun masih lagi uppercase. Okay else C new ok sekiranya dia bukan uppercase maka kita just ambil C new sebab C new ni dah sememangnya lowercase ok kita dah selesai part ini dan kita keluar daripada kita punya if statement dan kita akan pakai else ok sekiranya ok kita kata sini C adalah karakter ok kalau dia bukan karakter maka dia mungkin adalah penanda wacana ataupun space ha. dalam kes itu kita just tambahkan ke dalam result. Okey, ini bukan sama dengan ni. Ini sepatutnya tambah sama dengan. Ini sama. Tambah sama dengan ah, C. Okey. Dan akhir sekali kita just print kita punya result. Okey. Sekarang apa kita nak buat adalah kita salin jawapan kita ini dan masukkan ke dalam ruangan jawapan dan kita run kod kita. Okey nampak kita telah pun berjaya melepasi ke semua test case kita maka kita boleh submit kita punya kod. Yes submit my code. Deng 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 dan accepted. Kita telah pun berjaya menjawab soalan cipher cipher ini. Okey, itu saja daripada saya. Okey, harap korang faham kod ini. Okey, kalau korang nak tengok kod ini, saya ada masukkan dalam GitHub. Link dia dalam dalam description. Okey, sekian saja. Semoga kita berjumpa lagi.